Dayegya, bulipunu dayegya. Ha? Daye, bulipunu daye. Ha? Amma nirpina. Amma? Nirpina. Amma nirpina. Daye nirni. Nirni daye. Reels man peda. Reels? Reels man peda apuji bandi. Okay, nika man peda rane. Ha? Apa jenis mandar apa jenis? Apa ni aja? Apa ni aja? Apa ni aja mandar? Eh? Apa ni? Apa ni mandu? Mandu? Eh? Dada. Dada. Eh? Dada, masih pun dada. Ha? Encina masih pun. Ha? Amma akhir ah? Dada bantu amma. Dada bantu apa ni? Ha? Dal. Dal apa bantu jalan? Amma tu. Amma aki nanti ni, ha? Aki nanti ni kamu. Dah lapan puja na, dah lapan puja na. Yang price yang besar. Dah? Yang price tak cukup. Ha? Yang price tak cukup. Tak kuat na price ni, boh tak boh. Tak? Dah dah boh ramon, tak boh. Tak price tak boh. Thank you.